Baik, kita teruskan dengan subtopik yang kedua, which is integration of trigonometric functions. Okay, untuk learning outcomes, at the end of this subtopic, students should be able to integrate trigonometric functions, sin ax, cos ax and secant square ax. Okay, untuk integrate trigo, kita awak kena ingat balik, awak kena recall macam mana awak differentiate. So kalau kita differentiate cos, okay, awak akan dapat negative sin. Okay, so apa jadi kalau awak integrate sin? So awak akan dapat negative cos. Sebab ada negative kat situ eh. So negative tu pindah sebelah. So cos tu lah yang akan dapat negative. Okay, so here if you have sin 2x, so integrate sin dapat negative cos. Angle salin balik. And then jangan lupa kena divide. Divide dengan siapa? Divide dengan coefficient of x. So yang ni awak boleh terus integrate ni kalau yang angle ni dia adalah linear. So kalau angle tu bukan linear, awak tak boleh terus integrate, awak kena fikirkan cara lain. Okay, untuk B. Alright, so integrate cos. Integrate cos, kena ingat balik bila awak differentiate sin. Bila differentiate sin, dapat positive cos kan? So, integrate cos dapat positive sin. Okay, angle tu awak salin balik. Okay, then kena divide. Divide dengan siapa? Divide dengan coefficient of x, which is 4. Jangan lupa plus dengan C. Okay, untuk C. Okay, awak boleh pecahkan dia. Integrate satu-satu. Integrate cos dulu. Lepas tu baru integrate sin. Okay, so integrate cos dapat sin. Divide dengan coefficient of x is 3. Okay, integrate sin dapat negative cos. So x tu coefficient of x is 1, so tak tulis pun tak apalah, divide dengan 1 tu. Okay, D, you have secant square. Secant square, apa yang integrate dapat secant square, apa yang differentiate dapat secant square. So kalau awak ingat balik, tangent, differentiate tangent dapat secant square. So integrate secant square dapat tangent. Okay, integrate cos dapat sin. Salin balik angle and then divide dengan coefficient eh, coefficient of x. So coefficient of x kat sini adalah negative 1 over 2. So kita boleh cantikkan dia. Okay, untuk E. Okay, sekarang awak ada trigo yang ada kuasa 2. Okay, yang tadi trigo awak tak ada kuasa, melainkan secant lah. Secant square tu je yang ada kuasa. Kalau sin dengan cos, kalau ada kuasa awak tak boleh terus integrate. Memang tak ada. So apa awak boleh buat? Awak kena tukar. Tukar menggunakan formula, formula trigo. So sin square kita kena guna double angle. So daripada formula double angle ni ada 3 formula. So kita nak pilih yang mana? Kita pilih yang mesti ada sin lah, sin square. So sin square ada 2. So nak pilih yang mana? Kita ambil yang yang ada satu sin dengan satu cos. So kita ambil yang ketiga tu. So bila kita rearrange yang ketiga, kita jadikan sin square tu sebagai subjek. So awak akan dapat satu tolak
cos 2A darab dengan half. Okay, so kita substitute dalam soalan ni. Kita akan ambil 1 per 2 tu. 1 per 2 tu constant. So, kalau constant darab dengan apa-apa function, constant tu boleh dikeluarkan. So, awak akan integrate 1 tolak cos 2A. So, A awak sekarang adalah X. So, X awak ni adalah A. So, kalau 2A, dia jadi 2X lah. Okay, then barulah awak integrate 1. Integrate 1 dapat apa? X. Integrate cos 2X. Okay, integrate cos dapat sin. Divide dengan coefficient of X is 2. Plus C. Okay, untuk F. Okay, cos. Cos ni ada kuasa. So, kalau ada kuasa, kita kena, kita boleh guna, kita kena tukar lah. So, kita guna double angle. So, nak pilih yang mana? Kita akan pilih yang ada cos square. Satu ni lah, tolak satu. So, kita tak ada banyak terigu nanti. Okay, so kalau yang itu kita kena susun, kita kena jadikan cos square tu sebagai subjek. So, cos square is equal to 1 over 2, 1 plus cos 2A. Okay, so 1 over 2 boleh dikeluarkan. So, awak hanya perlu integrate 1 plus cos 2A. So, A awak sekarang adalah 2X. So, kalau 2A, dia akan jadi 4 lah, 4X. So, integrate 1 dapat X. Integrate cos dapat sine.